siap buat penurunan. Lagi satu trik. Bantuan dah sampai. Kalau set tadi, kalau belok kiri tu, belok kiri, naik bukit, turun bukit, simpan tiga, belok kiri, dia akan keluar ke Taman KFC. Terus tu mengarah ke Kuala Lumpur.
kenapa nak ambil risiko? Dah elok-elok ikut belakang. Dia nak potong juga.